siapa yang nampak macam gelap di depan tu untuk study bio, cikgu bawa lah candle untuk kamu bawa sedikit cahaya lah supaya at LA least kamu nampak lah kat mana direction kamu Okay so kalau kita tengok yang ni ya, soalan tentang uh, reflect action basic konsep untuk coordination and response tu sendiri uh, so kalau nak ada sesuatu respon dan setiap benda hidup dia ada respon. So macam mana dia nak kena ada respon tu dia mesti start dengan adanya suatu perubahan pada sama ada external ataupun internal lah yang tu kita panggil sebagai stimuli. So daripada stimulus detected by reseptor. receptor. So receptor ni yang detect. So dia akan convert daripada stimulus tu dia akan convert menjadi impulse. Okay. So impulse ni yang bergerak dalam body kita. Impulse ni like macam isyarat lah, macam isyarat ataupun like a message. Ha, dalam bentuk message, so impulse ni dia boleh jadi dalam elektrik ataupun chemical. So impulse tu, dia akan hantar, okay, melalui satu neuron yang kita panggil sebagai? Sensory neuron. Sensory neuron, okay. Ha, orang lain ingat tak ni? Siapa yang ingat? Ha, cuba angkat tangan sikit. Siapa yang bahagian ni dia dah ramai yang ha, dah cover? Is dah cover, Faiz dah cover, orang lain? Belum lagi. Ariana, Ashran, Aina, Aisyah, Ali, Alia, Alisa, Alia, Iman. Ha, lihat siapa yang angkat tangan. Dua orang je baru. Okey tak apa. Maksudnya kita memang kena bincang lah ni. Adil, Azim. Cikgu tengok siapa yang datang ni. Azra, Nurin, Omi, Raja, Ryan, Sabrina, Nadia, Tengku Ain, Yasmin, Zaim. So sebenarnya impuls tu daripada reseptor dihantar melalui satu uh, macam kita kata laluan dia, pathway dia yang yang kita namakan sensory neuron. So nak pergi ke mana sebenarnya? Cita general. General dia nak pergi ke mana? CNS lah kan? Apa CNS? Central nervous system. Central nervous system. So sekarang ni kita nak decide antara brain atau spinal cord tu nanti kita tengok situation. So yang ni kita start, kita anggap uh, kita tak tengok soalan lagi lah. Jangan spesifik pada soalan. Okey, CNS so CNS nanti dekat CNS ni dia ada satu lagi neuron yang kita panggil sebagai A relay neuron. Relay neuron. Okey, then uh, daripada CNS dia akan interpret uh, the information dia yang dapat tu. So dia akan hantar message tu semula uh, untuk jadi respon lah. So dia akan hantar melalui satu neuron yang dipanggil sebagai motor neuron. Motor. okey, motor neuron. Ah uh. Motor neuron, cikgu, cikgu tak apa kita ulang balik yang ini walaupun dah berkali-kali ulang sebab ini antara topik yang sangat popular. Okey motor, lepas tu baru boleh respon tapi respon ni carry out respon? Kita panggil sebagai? A factor. factor. A okay, factor ni yang produce the respon. Okey, ini benda ni kita katakan untuk semua situasi yang melibatkan coordination and respon benda ni terpakai. So, kalau kamu tahu benda ni, template ni, kamu boleh gunakan lah kalau dia keluar apa-apa soalan yang berkait tentang coordination and response. Okay, so sekarang kita nak um, spesifikkan kepada soalan nombor 9 ni. So, kat sini kamu kan tahulah stimulus dia apa. Pain. Uh, pain. Pain, uh. pain kan. Uh, disebabkan tercucuk pada benda yang tajam, sharp object. Okay, tu stimulus kamu. So, receptor kamu kat sini adalah apa? Nociceptor. Nociceptor. Kamu boleh jawab guna ayat kamu sendiri. So, the stimulus, the pain uh, felt by the finger. Okay, then the pain is detected by receptor called nociceptor. Okay, then the nociceptor convert the stimulus into electrical impulse ataupun into nerve impulse. Then transmit the impulse through sensory neuron. Cuma kamu spesifikkan dia ikut situasi yang ada dalam soalan. So, daripada sensory neuron, ah kat sini kamu kena tahu. Bila reflex action, ah jangan sebut brain. Bila reflex action, dia punya central nervous system dia adalah spinal cord. Spinal cord. Okay Semua situation akan lalu brain kecuali reflex action. So, reflex action dia hanya kat spinal cord sebab dia nak cepat. Sebab biasanya reflection ni adalah benda yang melibatkan boleh menyebabkan harm pada diri kamu. Jadi bodi kamu nak cepat diguna shortcut. Shortcut dia lalu kat spinal cord. Spinal cord kamu bagi arahan, respond. So dia akan lalu dekat central nervous system which is spinal cord. Kamu kena buat spesifik lah. Spinal cord through relay neuron. Then spinal cord will interpret the information then send ataupun transmit okey impah ni cikgu lebih suka guna perkataan transmit dia dihantar dihantar ataupun send pun boleh okey and transmit the impulse through motor neuron benda yang sama aje okey through motor neuron to the effector which is dalam situasi ni apa effector dia muscle okay, muscle jangan sebut hand jangan sebut finger kita yang bergerak adalah yang menggerakkan hand ataupun leg ke apa adalah muscle ya. The effector produce response uh, which is withdraw the hand lah dia akan tarik tangan tu. Okay. So itu adalah laluan sesuatu impulse dalam body kita di mana sekarang ni cikgu nak copy yang ini cikgu nak bawa ke bawah ni ya iaitu fight or flight situation di mana kat sini body uh, coordination kamu dia akan combine iaitu nervous system dengan endocrine system. Okey kalau case macam ni, ni yang ni nervous system je. Okey, tapi untuk fight or flight situation ni nervous system combine with endocrine system. So bila situasi ni berlaku, dia super fast, lagi laju. So cerita dia kamu buat sama ajalah. Okey, stimulus detected by eyes ke macam tu kan nampak dog, uh, reseptor akan hantar sensory neuron, dia akan hantar kepada brain, central nervous system, ada relay neuron okey tetapi kat sini perbezaan dia uh, bila masuk case fight and flight reaction dia akan hantar satu lagi dia akan hantar selain daripada efektor iaitu muscle leg dia akan hantar juga efektor dia iaitu endocrine gland brain tu dia akan hantar impulse tu dua cabang, satu pergi pada nervous system iaitu muscle, satu lagi dia akan, dia akan hantar pada gland endocrine gland so dia akan keluarkan apa yang penting kat sini ni nak keluarkan ni adrenaline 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 ni macam ubat kuat kan ubat kuat dekat body kamu ha, so kat sini kamu boleh tambah cerita lah yang ini kamu boleh kamu continue cerita kat sini pasal leg tadi semua tu boleh lah kat sini kan tetapi dekat sini adrenaline once kamu tambah cerita adrenaline kamu boleh kembangkan lagi point tu lagi banyak sebenarnya apa yang pertama adrenaline akan buat heart rate? Ya, yeah, adrenalin ni dia increase heart rate. Once kamu dah sebut heart rate ni increase, okay, apa yang berlaku, dia akan increase blood flow. Yelah sebab jantung cepat laju kan? Jadi blood flow pun increase. Okay, like lah endocrine gland spesifik secara spesifiknya adrenal gland. So boleh tambah markah lagi lah sebenarnya. Betapa kamu boleh pecahkan poin-poin kamu tu pada benda sampai satu masa kamu punya pemeriksa pun dah tak boleh nak tanda dah sebabkan dah terlampau penuh sangat kamu punya point tu. Uh, ha, faham tak? Kita boleh pecah, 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 pecah lagi kecil. Okay bila blood flow increase, dia akan increase apa? Dalam blood flow tu ada apa? Glucose. Conversion of glucose. Glucose and? Glucose. Ah yes. Okay so bila blood flow increase, dia akan increase supply of oxygen. Dia akan increase supply of Glukos. Satu ni semua satu makah tu makah ni. Dia akan increase apa lagi tu? Combine dua-dua ni. Uh, cellular respiration dengan metabolic rate. Yes. So kalau kamu tengok pada soalan ni, dia kata endocrine gland kan, yeah. yang ni kita dah specific pada adrenal gland. Okay, kat sini dia suruh ceritakan juga tentang rate of heartbeat, kita dah cerita dah dengan respiratory rate. Supaya kita nak ikut pada kehendak soalan, so, kita boleh tulis kat sini bila oksigen ada, glukos ada, Respiratory rate akan increase. Final product ni nak apa? Energy. Yes, itu yang kita nak tanya. Dia akan increase the energy. That's why in fight or flight situation ni, orang tu dia akan lagi laju, lagi kuat. Uh, macam itulah sebabkan daripada adrenaline tadi. Tapi dia punya sebelum jadi kuat tu, tengoklah panjang cerita dia. Breathing rate pun boleh. All this a point akan bagi kamu banyak markah sebenarnya. Okey, so kita pergi yang ni eh. Uh, adakah semua orang dah study pasal osmoregulation? So dia osmoregulation ni nak cerita pasal apa ni? Pasal okey. Osmo... Pasal kencing. Ha okey. Pasal kidney lah. Ya? Ah yes, pasal kidney, kencing ha. urine lah sebenarnya kan urine kidney semua tu. Okey, ni pun cikgu bagi general je ni. Kamu ambil kamu ambil poin penting je. Sepikit macam kita kata apa study cepat ni. Okey. So untuk situasi urine production Okay, urine production dia akan depend pada water intake eh. Kunci dia pada water intake dengan kunci dia pada urine production Ini semua orang tahu Minum air banyak, urine akan jadi Banyak So kita punya keyword dia tu je, okay, kita ambil water intake okay, Last kali kita ambil urine production ya. Eh. So sekarang ni, ni ada dua situasi kat sini tau Individual Y dengan individual Z ni Satu ni dia less water, so kita kata dia water intake dia less lah. Okay so automatically urine production mesti less. Tak ada orang ambil air sikit kencing jadi banyak. Kalau dia tak tunjukkan dia ambil air, contohnya dia tak katalah kat situ dia minum air banyak ke sikit. Ha, tetapi dia ada bagi tahu dia ambil sesuatu yang concentrated ataupun dia yang mengambil garam yang tinggi. Kita akan assume water intake less. Yang Y ni water intake less. So kita buat Y dulu eh. Benda pertama, bila less water intake, Okay. Dia akan relate dengan BOP. Apa BOP? Blood osmotic pressure. Yes, blood osmotic pressure. Apa dia blood osmotic pressure? The demand of body toward water. Bila kamu ambil water sikit, demand tinggi tak? Yeah. Hmm. Tinggi lah sebab kita kurang air. Aa, body akan tahu water yang kamu ambil tu sedikit jadi maka the demand of water jadi high. Dia akan relate lepas tu kepada osmoreceptor dekat kamu punya hypothalamus. Demand tinggi, osmoreceptor ni dia akan stimulated. Dia tak kata more, more stimulated. Macam tak cantik, more stimulated. Dia akan kata stimulated je. Jadi cikgu letak juga anak panah ke atas. Sebab dia stimulated. Daripada dia rehat, dia stimulate. Lepas tu, dia akan uh, menyebabkan pituitary gland stimulated. So dia akan keluarkan ADH more. ADH ni apa? Antidiuretic hormone. Okay, Antidiuretic Hormone. So apa function ADH ni? Increase permeability of water dekat Kidney yeah. tubule. Oh. Okay very good, very good. ADH ni dia akan increase the permeability of kidney tubule. So kidney tubule ni, tube, tube yang ada dekat kidney tu kan kita bagi pada tiga kan? Satu proximal, convoluted tubule, kid, uh, loop of Henle and distal convoluted tubule. So cikgu lebih suka sebut permeability of kidney tubule je dulu. Increase. Okay, semua increase juga. Okay, so dia akan menyebabkan okay, reabsorption of water pun akan increase. Soanya water tu kalau dia tak reabsorb, water tu akan keluar jadi urine lah. Tapi bila permeability tu tinggi dia akan reabsorb balik water yang dah hampir nak terkeluar sebagai urine tu dia akan reabsorb balik masuk dalam blood okay. dan akhir sekali urine production akan jadi low sebab water, kebanyakan water dia dah masukkan semula dalam blood stream so kamu tengok kat sini eh okay. kamu tengok dekat anak panah dia ni dia hanya akan terbalik pada hujung dan hujung saja. all those yang dekat dalam tu proses dalam badan dia akan high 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 dan last kali urine production akan jadi low. Okay, dia ingat macam tu je. Sebab tu cikgu kata awal tu kamu kena kenal pasti yang dua ni. Water intake dengan urine production ni. Sebab kita nak cerita proses kat dalam tu kat dalam tu semua jadi increase increase, increase, increase. Cerita pasal orang Z ni pun sama, sama je. Kita terbalikkan je dia punya anak-anak eh? dalam keadaan rehat. Eh? More water dalam keadaan rehat water intake tinggi, banyaklah urine. Bila water intake high, demand of water akan jadi rendah lah sebab dah cukup air kan, demand of water akan jadi low. Blood osmotic pressure low. Osmoreceptor will less stimulated. Pituitary gland will less stimulated. Then ADH less secreted by pituitary gland. Then permeability of kidney tubule will decrease. Reabsorption of water will decrease then urine production will increase. Ah, uh, cikgu. Ah, ya. Yeah. Jadi uh, kita boleh just uh, terbalikkan the arrows je lah kalau uh, for less water atau more water. Ah ya, yeah. terbalik. Dia yang sama atas dengan bawah sekali je point dia. Less, uh, automatic yang dekat dalam ni dia akan jadi terbalik daripada yang tu. Okay, jadi kamu kena cerita dua-dua ni. Okay, dia kata explain regulation water sub-content of individual Y and Z cara nak cerita kamu tulislah kat sini Individual Y ah, dah satu-satu yang tadi tu Enam perkara ke tujuh perkara tu Okay dan bawah tu kamu tulis individual Z Okay cerita So macam tu eh Itu ah, um, ada yang cakap pasal variation ni Tak apa kita cerita sikit pasal variation ni eh. Kamu tengok graf ni kamu nampak ini continuous ataupun discontinuous Discontinuous tapi dia bentuk bell shape um, Sebab dia integer kot Tak tahulah Tapi rasa lah Okay uh, Betul Dia adalah discontinuous Sebenarnya jangan tertipu Walaupun dia bell shape kat sini Hint untuk tahu Continuous dia mesti bell shape Dalam ni bell shape Tapi dia bukan continuous Dia adalah discontinuous ha, Dia ada macam trick kat sini sikit Discontinuous ni dia boleh jadi apa-apa bentuk Dia boleh jadi bentuk kejat tinggi kejat rendah aa, macam tu ke tiba-tiba dalam ni dia nampak macam bell shape tapi dia adalah dia adalah discontinuous okey sebabnya dia adalah batch okey kalau continuous dia punya bell shape dalam bentuk histogram rapat sebab dia berkaitan satu sama lain di mana dia adalah melibatkan skala yang tidak terputus panjang ke aa, macam tu Okay, ini adalah discontinuous. Okay, so kalau kamu tentukan, kamu tulis dulu yang itu. So, kat sini soalan dia, dia kata faktor menyebabkan variation. So, discontinuous variation ni, faktor dia solely daripada genetic factor. Uh, dia tidak akan sesekali affected by environmental. Discontinuous hanya daripada genetic factor sahaja. So, genetic factor ni, kamu boleh pecah lagi kepada yang pertama mungkin disebabkan oleh crossing over. So yang kedua, kalau diskotonya mutation dikira ke? Ah, mutation boleh. Mutation hujung sekali. Siapa lagi ingat? Random fertilization. Random fertilization. Okey, itu adalah uh, any any sperm setiap sperm adalah unik. Jadi any sperm yang fertilize the ovum uh, dia akan carry dia akan hasilkan zygote yang unik. So itu adalah yang ketigalah random fertilization, betul? Okey, nanti kita kembangkan poin ni, ya. Eh. Okay. yang kedua ni siapa ingat susunan tu hmm. independent assortment yeah, cikgu orang sebut pasal coklat, cikgu selalu ingat coklat assortment tu kan okay independent assortment so macam mana kamu nak kembangkan ni so ini semua adalah uh, kita katakan faktor-faktor yang berlaku uh, sebenarnya asalnya daripada genetik tapi proses-proses dia -proses tu menyebabkan kita manusia ni tidak ada yang serupa uh, pertama disebabkan crossing over yang kedua disebabkan Uh, mungkin disebabkan oleh independent independent assortment yang ketika random fertilization setiap sperm tu masing-masing lain sebabkan proses yang dua ni lah So sperm tu dia carry uh, lain genetic content dan dia, boleh juga disebabkan spontaneous changes iaitu mutation. Okey, so kalau kamu nak kembangkan kamu ceritalah. Crossing over ni berlaku masa proses apa? Phase 1. Crossing over tak ada dalam phase 2, hanya phase 1 sahaja uh, crossing over dia tukar antara sister chromatid dengan non sister chromatid kan so daripada homologous chromosome exchange okay the chromosome exchange genetic material kesan dia dia akan produce new new combination of gene so tengok macam mana daripada satu kamu boleh kembangkan point tu okay yang kedua independent assortment berlaku masa stage mana metaphase 1 betul metaphase 1 dapat satu markah tapi cara kamu deliver tu jangan satu-satu kataan ya Okay, occurs during metaphase 1 pair of homologous chromosome uh, arrange ataupun align randomly uh, so dia tak kisah susunan dia dia tak ada oh, yang ni follow yang ni ni follow beratur dengan uh, yang ni mesti duduk belakang yang ni dia tak dia dia align randomly. Ha, gamet gamete yang dihasilkan tu memang berbeza lah so dia akan produce new combination of gamete. Okay macam mana nak kembangkan random fertilization ni kita lah setiap sperm membawa uh, different genetic content. Okay so dia akan combine pula dengan uh, ada gamete iaitu ovum so dia akan produce pula satu lagi combination apa new combination of gene. Uh, ha, so dia jadilah satu lagi mungkin kepelbagaian yang lain lah. Kita lah kembang-kembang kat situ mutation cerita juga lah yang kita dah belajar Okay, so kalau environmental, nanti kamu baca balik lah environmental dia lebih senang sebenarnya sebab dia luaran ya, macam patut cahaya, dia suhu dan sebagainya nanti kita kamu tengok balik dalam buku Okay, ingat lagi tak cerita pasal insulin ni? Sikit-sikit Sikit eh, okay dia ambil apa? Dia ambil uh, DNA yang responsible produce insulin tu kalau secara ringkasnya cikgu cik kata dia cut dia cut the DNA of human DNA, DNA yang memang responsible untuk produce insulin. Kan? So dia cut that DNA tu, so dia masuk dekat plasmid. Plasmid ni adalah, uh, dalam bakteria dia ada special. Dia bukan setakat ada uh, satu DNA profile yang macam kita, tapi dia ada satu lagi DNA macam extra lah. Uh, dia dalam bentuk bulatan yang dipanggil sebagai plasmid. So dipanggil asli gelang DNA. Plasmid ni, dia... dia, dia Uh, dia ada spesial dia boleh replicate dia cut plasmid ni so dah ada ruang kosong dia kalau masuk uh, DNA yang boleh produce insulin tu Okey, lepas tu dia jadilah kita panggil kat sini recombinant plasmid sebab kita dah combine yang tadi kan recombinant plasmid so letak pula dalam bakteria lain uh, bakteria ni kita panggil transgenic bacteria dia macam pembawa lah So, transgenic bacteria ni kita akan uh, multiply, kita akan perbanyakkan dia. So, dia akan membiak lah. So, sebabkan dia ada DNA insulin tu, maka di samping dia membiak tu, dia akan hasilkan sekali dia punya side product dia iaitu insulin. So, dapatlah kita extract, ha, peningkatan extract tu penting ya. Extract dia insulin daripada bakteria tu tadi. Cikgu bila kita extract bakteria eh kita bila kita extract insulin tu bakteria tu still boleh hidup ke untuk penghasilan uh, sesuatu bahan daripada bakteria ni dia ada yang dihasilkan di luar bakteria tu ada yang dihasilkan di dalam bakteria so kalau penghasilan dia tu di luar kalau penghasilan tu di luar kita tak perlulah nak kena bunuh bakteria tu tetapi kalau penghasilannya tu di dalam bakteria tu maybe kita memang kena uh, sacrifice lah kita kena pecahkan bakteria tu baru kita boleh dapat dia punya hasil dia. Tapi bakteria ni kalau matikan pun tak apa sebab bakteria ni satu benda yang sangat mudah untuk uh, membiak. Um, uh, dia, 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 lain lah dengan human atau animal ya. Eh. Uh, oh yang ni. Okay. So yang ni ya. Eh. di pasal. Kita kita rekap je lah sikit je ya. Eh. Okay ni adalah anti serum. Okay, dia tanya apa? Macam mana dihasilkan anti serum? Anti serum ni adalah serum that contain antibody. So serum ni kita gunakan kalau ada immediate punya uh, keadaan situation yang kecemasan kita memerlukan pada waktu tu juga kita nak letak antibody dalam person tu. So kita akan gunakan anti serum. Okey dia bukan vaksin ya. Eh? Ingat lagi tak macam mana anti serum dihasilkan? Dia cucuk kat haiwan. Betul. Kita dah bincang dah hari tu dia cucuk dekat haiwan biasanya dia guna kuda. Ya. Dia, dia guna kuda. Okey, so dia akan masukkan bakteria yang datangkan penyakit tu, dia akan masukkan dekat tu so for example horse. Okey. So horse tu dia sebab kita itu dah bincang kenapa guna horse ya. So nanti boleh ingat-ingat baliklah. So horse tu dia akan hasilkan dalam blood dia dia akan hasilkan antibody. So that kita akan extract dia punya blood tu, serum dia akan singgalah kita akan dapatkan serum dia So serum dia tu ada antibody So that's why we call dia Sebagai anti serum So kita gunakanlah Anti serum daripada host tadi tu Yang ada antibody tu kita akan gunakan pada Human yang ada penyakit Okay tapi anti serum ni Kalau kita guna untuk uh, Disease, certain disease kita biasa panggil Anti serum Boleh juga kita gunakan untuk Benda-benda uh, yang um, Macam toksin yang body kita macam allergic ataupun bagi reaction yang teruk pada suatu benda toksin so benda tu pun kita boleh apply juga buat dekat host macam tu teruk benda toksin tu so host tu dia akan blood dia akan hasilkan ha, kalau yang tu kita tak panggil anti serum dah kita panggil apa? anti toksin toksin. kalau ni pula, kalau benda yang berbisa dia buat macam tu juga. Anti-venom. Ya, yeah, antibinum. Okay, so itu semua boleh tambah poin kamu lah. Okay, yang ni kita panggil artificial passive immunity. Okay, dia menarik yang bawah ni sebab dia tunjukkan carta um, vaccination program yang ada dekat Malaysia untuk baby tau. So kalau kau baca ni kan, So, soalan dia nampak macam susah tapi sebenarnya soalan dia senang je. Okay, why each parent must adhere to the above immunization plan? Kenapa kena patuh? Sebenarnya benda ni, benda yang kamu belajar je. Kamu jawab pasal baby mempunyai low immunity. So, the vaccination program kita akan uh, increase the immunity for the baby through artificial active immunity. Okay, dengan cara vaccination lah. Okay, the process ataupun the technique used is vaccination. The baby will uh, be injected by the weakened or dead bacteria or virus. So the baby will produce their own antibody. And then dia akan jadi immune pada disease ataupun when the disease come, uh, dia dah ada memory to produce the antibody. Sometimes jenis soalan nampak macam benda yang kamu tak belajar tapi sebenarnya benda tu semua dalam buku Okay sama juga cerita yang bawah ni eh Dia cerita pasal um, AIDS kan Lepas tu teacher M dia kena bagi talk pasal AIDS What does teacher M need to convey? Discuss Okay First kena bagi tahulah apa uh, Penyebab AIDS tu daripada virus HIV Okay, macam mana dia punya transmission dia ataupun macam mana dia spread Melalui fluid of the body Contoh-contoh pula Contoh-contoh fluid of body seperti semen, blood, uh, breast milk Lepas tu baru kamu cerita pasal prevention So prevention macam biasalah avoid pre-marital sex uh, Wear condom Avoid sharing needle tu benda yang kamu tahulah Cikgu hmm. Kalau soalan ni tak payah macam cakap apa aids tu buat ke cikgu boleh. Selagi apa kamu rasa berkenaan, kamu um, masukkan je. Mungkin yang tu sikit lah kita ceritakan. Okay, it will uh, allow low the body immunity system. Okay, so dia akan uh, decrease, reduce kita punya body immunity kan. Okay, so kita akan jadi prone to and multiple diseases lah ataupun penyakit-penyakit lain. Okay. So dan tapi jangan lupa kat sini kamu tengok keyword dia dia cerita pasal prevention. Jadi last sekali mesti cerita jugaklah apa prevention yang kita kena ambil untuk avoid penyakit AIDS. Esei cerita je apa-apa. Ha, tetapi keyword yang dia bagi tu kamu kena tengok jugaklah fokus pada keyword tu kalau kamu rasa kamu nak add tambahan-tambahan lain boleh je masukkan je. Yang ni cikgu sebab cikgu tertarik dia cerita pasal sabut kelapa ni. Eh. Pokok kan eh, dengan pokok ni apa yang orang buat lemang tu kera apa nama dia? Beriuk kera Beriuk kera, ha, okey. so yang satu ni plan egg ni nanti kamu tengok lah jawapan ni satu parasit, satu uh, carnivore dia kata okey, beza dia yang ini tak buat fotosintesis, Okey, yang ni ada fotosintesis Okey, adalah nanti beza dia kamu baca eh yang ni maybe benda yang kita tak belajar tapi kamu kena guna uh, common sense tanya kenapa tanam okit selalu orang letak sabut kelapa. kamu rasa sebab apa? Nutrien. Ah uh, nutrien boleh dapat? Boleh lah sebab kita ambil daripada benda hidup juga kan? So kita assume dalam benda hidup tu dia boleh adalah sum of nutrient pada sabut kelapa tu yang boleh bantu pembesaran pesakit tu. Boleh? Dapat maka Okey, ada satu lagi sebenarnya dia kata jugaklah lah um, sabut kelapa ni dia boleh hold water. So dia akan keep the moisture pada uh, orchid tu. Okey, yang ni yang ni pun bolehlah kita kita just tengok je ya. Eh. Kita akan sajalah keluarkan perkataan-perkataan so kamu tahulah nanti perkataan-perkataan tu dapat idea lah waktu jawab tu. So yang ni tanya kan, explain the adaptation of the orchid root in intake of water and mineral salt. So adaptation pada orchid root ya. Eh. Okey, nak ambil water dengan mineral salt uh, first dia mesti tak boleh ada cuticle. Sebab cortical adalah waterproof eh. Okay. So kita kata the root cell does not have cortical. Itu satu. So lagi satu dinding dia mesti nipis. Sebab dia nak absorb cepat water kan. Eh? So kita kata lagi uh, the root cell has thin cell wall. Ha, lepas tu nak simpan water pula. Okay. The root cell has large central back wall so yang ni pun um, apa yang dia nak kena consider eh? main factor considered by Mrs Annie before she put her orchid at the corner of her house explain Okay, so kena make sure light lah tu so kamu boleh cerita dua perkara eh? satu light intensity, make sure light intensity tu in a optimum optimum level to absorb light for photosynthesis satu lagi kamu kena consider juga tentang direction of light ni. Ha, takut dia akan menyebabkan pokok tu sengit lah. Dia nak pergi ke arah cahaya yang ada pada satu arah sahaja. Seadanya lah ya supaya cikgu harap apa yang cikgu bagi hari ni boleh bagi booster kepada kamu. Um, untuk kamu teruskan study kamu dalam beberapa hari ni. Cuma uh, cikgu nak kongsi satu benda lah. Cikgu nak kongsi satu cerita baru-baru ni ada seorang cikgu tu dia baru pergi jumpa doktor lah. Doktor ni sebenarnya dia nak dia suka nak, nak bercerita, nak bercakap. Uh, so bila dia tahu cikgu, dia tahulah orang yang dia boleh cerita. Dia kata, cikgu nak tahu tak? Dia kata, saya masa sekolah dulu, doktor ni cerita lah. Saya kat sekolah dulu, saya bukan budak pandai. Kata, apa yang saya buat, dia, dia, cerita bio, fizik semua, dia cerita semua subjek. Dia kata, nak tahu apa yang saya buat, semua soalan saya salin jawapan. Maksudnya, contoh macam modul bioception yang cikgu bagi kat kamu ni, Ha, kalau doktor tu dapat, dia salin semua jawapan, skema jawapan tu kat dalam soalan. Dia salin. Itu yang saya buat dia kata. Sebab dia bukan student pandai dan dia jenis tak rajin nak study. Jadi dia salin semua jawapan dekat dalam soalan. So bila, bila dah ada semua jawapan, dia baca je soalan-jawapan, soalan-jawapan. Ha, dia kata dia buat tu. So memang nampak berkesan sebab dah jadi doktor kan. Daripada dia kata dia belajar sederhana, dia jadi doktor. Jadi itu mungkinlah boleh bagi idea pada kamu untuk di hujung-hujung ni kita nak, nak trial ni kamu mungkin boleh lah cikgu dah bagi skema jawapan asalin salin je lah dulu. So nanti dah hari seterusnya hari pertama salin hari seterusnya baca soalan jawapan soalan jawapan.